Polo Muti. Paya Chi. Mora gaya, Mora Chi. Mora Chi. Lagi apa sakit dia kan? Kali mai. Kapten ha? Ya, ada ni lah. Agak-agak, lo fresh, kaca. Kaca nak curi lah. Body body tu ya. That's nice pass. Ooh, jump no good. Yeah, cross no good. Yeah, four. That's four spot. Let you know, let me go. It's only bad. Oh yeah, forgot. You can. I forgot. It's only for the players. From your hockey. My junior. Defense level, man. Wow, hello. Polu, oke. Kacanya lu, kacunya. Oh, tak payah keluar mana. Tahu tak? Pakai tahu ya apa? Pakai, dah waktu aku pakai kan? Pakai tahu, pakai anjir tahu. Oh, dah. Oh, tu lah. Naga stupid man. Itu lah naga, dia aku lebih lah. Mana pepe? Naga sucks. Lu baca naga ni kenapa? Macam apa? Nak buat apa? Awak nak buat apa? Take panic. Take panic, wah, muka ni aku take je nak lah. Cincin tu apa leh? Agak tu tak raw tu, jual lah. Tiga ni punya lagi dua nya. Punya tiga. Lo nya kan? Jadi ya. Kau ni tiga macam tu. Cortez. Cortez. Patriots dan Cortez dan. Patriot. Patriot and independent. College. This year. Hey, when are you gonna go? February. Too late, huh? No, huh? When too late? I'm going to Bali. Are you gonna play? I travel more. Travel next. Next month. Next month. Travel. Oh, call me when you go. I'm gonna go too. You're like going, bro. Just walk. Never there. Optimistic, don't you? Huh? Just walk. Never there. Not even hard. Who? Just walk. Why? I was like, let's go, man. Oh, you wanna go?